Menu kita kali ini, ayam goreng kunyit. Special gaya Kzara. Kunyit, bawang putih, bawang merah di blend. Daun. Masukkan rempah sup. Masukkan garam. Ayam ni diperap dulu seketika. Lepas tu baru boleh digoreng. Nak goreng dalam air fryer. Nak kurangkan minyak. Menu sihat kita. Dalam air fryer. Air fryer ni dapat mengurangkan minyak. Menu sihat kita, ayam goreng gaya Kzara. Kz, sangat menggalakkan anda menggunakan air fryer, memiliki satu air fryer untuk family anda. Masakan kita sihat tanpa minyak.